bercabang bagai lidah biawak. Ah, ada dinosaur. Rupa-rupanya ialah bayi yang memakai baju dinosaur. Saya nak tipu Momo. Momo, saya nampak seekor dinosaur hendak menghancurkan bumi. Shh, rendahkan suara. Dinosaur itu akan makan bayi itu. Marilah kita menyelamatkannya. Eh, mana ada dinosaur? Haha, awak sudah kena tipu. Bercabang bagai lidah biawak. Percakapan yang tidak boleh dipercayai.